look at this. Hello, Bran. Welcome back to our channel. Tentu ucap ini juga bread roll. Ah. Wei, ini salah upenem kami ucap boil ya. Jelas. Ini itu kecat ni. Ah. Tentu-tentu sos. Kelelang ini ubah kami. Kalian sedang lah ya tu. Alah, sedang lah ya. Lu saya ni salah. Biar lek kamu yuk ah, dikian dikian, yuk lek lang lang salak cepat. Kamu dikian gayo, tay nah. Chef tu sabar jam sudah. Kau ni abon ni, abg aku kau kau tak? Ah, tak ya. Baik pak, dah lulus chef tengah ni, orang awak. Doa hilal ti chef tengah orang, nanti abang dulu ti ada, memang dah. Pak cukup lah yo, dah chef tengah tu. Saya ni sumrut yo, ah ni sumrut lekian lekian, yo klek langgi yo mix langgi, buat tias waka kita kerap kerap. Baik, tadi biar biar. Kadai ni lah, bon mau yo. Tuh suruh bang bang. Ah. Finish. Wow. Sedang ada setain, man. Sumret. Kian-kian wak lah. Berlang dari selap. Cuy, ah, langong ngalak anda. Rahak kan dah. Kenapa cakapan ayam tanah ya? Donia ini, baik pak. Ini itu, alang ini tadi. Chili. Depa ni dunia.
take it softly, otherwise this will Dai urak ya tu. Teluat di teluat ni salah. Tapi ber ni dunia ke pias ke sumrit. Dap yo. Praya selang daya purti. Ah ini sai sai wayang wayang. Yo ha yo rol ya. Nirti. Ente ada yo ni sai sai yo. Ah penje umen ni kam ni. Yo ha yo rol ya mente la di. Trun go rie go Rie gao pen rol, rie gao pen diap, yu ayu digi nge salak wa ga pias ga sumrit, dahonya dek wani teo fry wani ga. Dahonya. Sumrit. Ya pias. Jeblo. Gini ge chat masala. Black pepper. Chili powder. Katu umix no ya. Ada biar miss dah met kelang bawa di met lah dah hoi gue ni tu satu yo sedang lo utung karai tu dai Cek peniang tu ini. Kaptun ni baik bak yo. Kau pinak kaptun lah. Kita jernak wah. Kaptun lah. Ya pijang lagi ngos di nak ya tu. Kita jaya lagi mah, jaya. Thank you.
raya ini tu dah ikut apa dah met rong eh kalau roh tabrang di brown Perlak perjalanan redek pinggang sedek ini ga ya seperti itu bread roll macet ini umat chef yang ini wah ini umat ini terus sedang ya umat kamu set ini umat mau ngam tuyuk umat wah chef itu sedang net ya chef nang ngau terus sedang ya umat tapi lepas enjoy pas ya enjoy bam tahun dah dah cheers usap kita cheers dah cheers cheers Cem tabi lah macam tu, cem tabi lah. Cuma ni minit oem sos. Ay chicken roll lah. Lakam chicken roll lah. Best bang lah. Tip top. Plus with this. Cuk sos betan deh. Bobang pa. Ini satu ni yo. With this alu, eat it like this, just like a lion. How lion eat? Kamu apa bang? Niok nak. Baba, pira. Sekarang sudah masih diam ni, bang mau? Baiklah, kerau kerau. Oh, hai hai. Về cái vịt snack mình hoặc em này là tọt sung ngút em nè mình chưa em làm gì sung ngút look at this tiếp tục Bang salak be. Baik ba, dah dia biar bam. Ya bam nei man ngo abang ni. Dia pile yi biar try ayung. Wa memu e wasu hi set. De ge tiar ge tar le, dayu bijan wa ber ye ga ni. De Duit teror ni rio dia kelambun kita nafi. Terus nampak ter like ter subscribe. Jadi ni channel yang ini. Terus share lagi log ke orang pilih. Kamjo. Terus yo dia kelambun Islam dah. Ya cemil next video. Next video. Bye bye. See you in the next video. Family.